Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله berkatilah umur kami ya Allah berkatilah ahli keluarga kami ya Allah berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami ya Allah berkatilah rizki yang kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah anak-anak kami. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hambamu yang bersyukur. Ya Allah, jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara saudara mara kami. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah petang hari ini kita akan membahas ayat yang ke-32 sehingga ayat 34 dari surah Al-Furqan dan ia adalah perjumpaan kita yang ke-10 dalam ayat dan hikmah surah Al-Furqan. Kita semua dah mempelajari bahawa surah Al-Furqan masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, surah yang diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah dan ia boleh kita jumpai di dalam susunan Mushaf Al-Quran pada susunan yang ke-25 dan tema utama dari surah yang mulia ini adalah mengambil peringatan dari Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan sebagai Al-Furqan, pembeza antara kebenaran dengan kebatilan, keimanan dengan kekufuran, antara keingkaran dan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dua isi kandungan utama dari surah yang mulia ini adalah berkaitan dengan Al-Quran sebagai Al-Furqan, pemberi peringatan, dan yang kedua adalah keimanan akan akhirat, keimanan akan balasan akhirat, dan bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan balasan sama ada kepada orang-orang yang beriman atau balasan ke atas orang-orang yang mengingkarinya. Kerana surah ini masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah yang banyak memberikan fokus kepada keimanan kepada Allah dan keimanan kepada akhirat, maka akan banyak kita jumpai di dalam surah yang mulia ini berkaitan dengan keimanan. Jika bahagian yang kedua ini, iaitu isi kandungan yang kedua ini, kita perincikan, maka boleh kita perincikan mengikut kepada poin yang telah kita pelajari. Ia boleh kita perincikan menjadi 4 perincian utama, mula dari ayat 10 sehingga ayat yang ke-20, keingkaran orang-orang musyrik dan keadaan manusia di akhirat nanti. Pada bahagian yang kedua, mula dari ayat 21 sehingga ayat 29, orang kafir sentiasa mencari-cari alasan dan memberikan alasan untuk menolak
seruan kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada bahagian yang ketiga, mula dari ayat 30 sehingga ayat yang ke-60, di mana ayat yang insya-Allah kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, masuk dalam bahagian ini yang isi kandungan utamanya adalah berkaitan dengan setiap nabi mesti akan berhadapan dengan orang-orang yang menentang. Setiap nabi mesti akan berhadapan dengan orang-orang yang ingkar. Dan pada bahagian akhir dari surah yang mulia ini, mulai dari ayat 61 sehingga ayat yang terakhir, Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita perincian tentang sifat ibadur rahman. Ini ayat yang insya Allah kita akan baca dan kita cuba kupas berasaskan kepada apa yang diperincikan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala di dalam kitab tafsirnya. Ayat 32 sehingga ayat yang ke-34. Tuan-tuan dan puan-puan, boleh sediakan nota tafsir Ibnu Katsir yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh sediakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya untuk kita tengok pada ayat-ayat yang kita akan bahas ini, atau mungkin boleh jadi ada ayat-ayat lain nanti yang berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari. Tadi kita dah sebutkan bahawa ia masuk pada bahagian setiap nabi mesti berhadapan dengan orang-orang yang ingkar. Nabi-nabi terdahulu pun mereka berhadapan dengan orang-orang yang ingkar akan kebenaran, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang nabi juga mesti diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, mesti berhadapan dengan orang-orang yang keadaannya seperti yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan di dalam Al-Qur'an. Kita baca terjemahan ringkas dari ayat-ayat yang mulia ini, baru kemudian kita tengok perincian apa yang ada, apa yang terkandung di dalam ayat-ayat yang mulia ini berasaskan kepada apa yang dikongsikan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qala alladhina kafaru laula nuzzila alaihi al-Qur'anu jumlatan wahidah kadzalika linuthabbita bihi fuadak warattalnahu tartila. Dan orang-orang kafir berkata, mengapa tidak diturunkan Al-Quran itu kepada Muhammad semuanya sekali dengan sekaligus? Orang-orang yang kafir pula berkata, kenapa Al-Quran tidak diturunkan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara semua sekali dengan penurunan secara keseluruhan dari ayat yang pertama sehingga ayat yang terakhir? Allah Subhanahu wa taala menjawab, Al-Quran diturunkan dengan cara demikian, dengan cara berangsur-angsur. Kerana kami hendak menetapkan hatimu, wahai Muhammad, dengannya. Dan kami nyatakan bacaannya kepadamu dengan teratur satu persatu. وَلَا يَأْتُونَكَ بِمَثَلٍ إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا. Dan mereka, orang-orang yang kafir, orang-orang yang tidak beriman, mereka tidak membawa kepadamu sesuatu kata-kata yang ganjil untuk menentangmu, untuk menentang Al-Quran, melainkan kami bawakan kepadamu kebenaran dan penjelasan yang sebaik-baiknya untuk menangkis segala yang mereka katakan itu. Alladzina yuhsyaruna ala wujuhihim. Mereka tadi, orang-orang yang kafir tadi, orang-orang yang ingkar tadi, orang-orang yang mempersoalkan tentang kebenaran Al-Quran tadi, merekalah orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam ayat ini, alladzina yuhsyaruna ala wujuhihim ila jahannama ulaika syarrum makana wa adallu sabila. Orang-orang yang akan diseret beramai-ramai ke dalam neraka Jahannam di atas muka mereka, dengan tiarap atas muka mereka. Merekalah orang-orang yang amat buruk keadaannya dan amat sesat jalannya. Ayat yang pertama yaitu ayat yang ke-32, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa qala alladzina kafaru. Alladzina kafaru bermaksud orang-orang yang kafir, orang-orang yang ingkar. Di mana perkataan alladzina bermaksud yang, tapi lazimnya ia digunakan untuk orang ramai, maka selalunya dalam terjemahan kita terjemahkan dengan maksud orang-orang yang. Kafaru bermaksud mereka ingkar,
mereka kafir, mereka tidak beriman. Qala berkata, wa qala alladhina kafaru, dan berkata orang-orang yang ingkar, berkata orang-orang yang kafir. Tahu, jika kita susun terjemahannya dengan susunan yang lebih cantik, maka kita boleh terjemahkan dengan maksud dan orang-orang kafir berkata. Apa yang dikatakan oleh orang-orang kafir bukanlah satu pertanyaan, bukanlah satu soalan untuk meminta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam penjelasan agar mudah terbuka hati mereka. Soalan yang mereka tanya adalah soalan pengingkaran. Soalan yang mereka tanyakan adalah satu bentuk hinaan dan merendahkan Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seakan-akan mereka mahu mengatakan, tidak mampukah Tuhanmu menurunkan Al-Quran secara keseluruhan? Kenapa dia perlu menurunkan Al-Quran sedikit demi sedikit? Kerana seringkali orang-orang kafir mengatakan sesuatu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bertanya sesuatu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan memberikan jawapan, tunggu sekejap, tunggu selepas nanti Allah turunkan kepada aku Al-Quran, baru aku akan memberikan jawapannya kepada kamu semua. Kenapa tidak diturunkan secara keseluruhan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Quran sekaligus? Kenapa ianya diturunkan? Memerlukan masa yang sangat panjang. Dan berkata orang-orang yang kafir, atau dan orang-orang yang kafir berkata, laula nuzila alaihi al-Qur'anu jumlatan wahidah. Laula, kenapa tidak? Laula, kenapa tidak? Nuzila, diturunkan, alaihi, ke atasnya, iaitu ke atas Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Qur'anu, itu Al-Quran, jumlatan wahidah, satu secara keseluruhan. Kenapa Al-Quran tidak diturunkan kepadanya secara keseluruhan? Soalan seperti ini, jika ditanya oleh orang yang beriman, tentu kita pun boleh menanyakan soalan yang sama. Tapi ketika kita bertanya tentang perkara ini, sudah tentu pertanyaan kita adalah kerana kita mahu mengetahui apa hikmah di sebalik perkara tersebut. Ketika kita bertanya tentang sesuatu yang muskil bagi kita di dalam Al-Quran, tentunya pertanyaan kita terhadap perkara-perkara yang muskil bagi kita di dalam Al-Quran bukan kerana kita ingkar, bukan kerana kita tidak beriman, bukan kerana kita menolak kebenaran Al-Quran, bukan kerana kita tidak percaya bahawa ia adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Soalan yang kita tanya adalah berkaitan dengan kemuskilan kerana kita tidak faham tentang maksud dari ayat tertentu. Ketika kita tidak tahu hikmah dari satu hukum yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam Al-Quran. Jika ada yang bertanya, kenapa Allah haramkan daging khinzir? Maka itu jika ditanya oleh seorang Muslim, ia bukan bermaksud orang Islam tersebut mengingkari apa yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam Al-Quran. Boleh jadi dia bertanya tentang perkara itu kerana mahu mengetahui apa hikmah di sebalik hukum yang Allah Subhanahu wa taala turunkan itu. Berbeza dengan orang yang tidak beriman, berbeza dengan orang yang ingkar, berbeza dengan orang kafir, bertanya soalan yang sama, tentunya bukan kerana ingin membina dan memantapkan keimanan, bukan ingin mendapatkan kefahaman yang cantik dan sempurna tentang satu ayat Al-Quran, tentang satu hukum hakam yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam Al-Quran. Maka mereka bertanya, mengapa tidak diturunkan Al-Quran itu kepadanya, itu kepada Muhammad, semuanya sekali, dengan sekaligus. Kenapa tidak diturunkan sekaligus? Kadzalika, demikianlah. Ka bermaksud seperti, zalika bermaksud itu, kadzalika makna asalnya adalah seperti itu. Seperti itulah. Demikianlah. Linusabbita, untuk kami memantapkan, untuk kami menetapkan, untuk kami menguatkan. Linusabbita, huruf lam yang berbaris bawah pada perkataan linusabbita, li bermaksud untuk, dan huruf nun yang ada selepas huruf lam adalah perkataan yang bermaksud kami, dan kita semua dah tahu Allah Subhanahu wa taala
dalam Al-Quran banyak menggunakan perkataan kami untuk Allah Subhanahu wa taala. Kerana perkataan kami dalam bahasa Arab klasik menunjukkan keagungan dan kemuliaan. Allah Subhanahu wa taala mengagungkan, Allah Subhanahu wa taala memuliakan dirinya dengan menyebutkan perkataan kami. Sekali lagi. Linusabbita, untuk kami memantapkan, untuk kami menguatkan, untuk kami menetapkan. Bihi, dengannya, iaitu dengan Al-Quran, atau dengan penurunan Al-Quran yang berangsur-angsur, dengan penurunan Al-Quran sedikit demi sedikit kepada Rasulullah SAW, untuk kami menetapkan, untuk kami memantapkan Al-Quran. Fuadaka, di dalam hatimu, untuk memantapkan hati kamu dengan Al-Quran, untuk menetapkan Al-Quran di dalam hatimu, untuk menetapkan hatimu dengan Al-Quran, atau untuk menetapkan Al-Quran di dalam hatimu. Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Quran sedikit demi sedikit kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula dengan 5 ayat pertama dari surah Al-Alaq, Iqra, sehinggalah ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan terakhir kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, firman Allah Subhanahu wa taala, wattaqu yauman turja'una fihi ila Allah, dan takutlah satu hari di mana kamu semua akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat terakhir di dalam Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang boleh kita jumpai di dalam surah Al-Baqarah, sama ada surah Al-Baqarah ayat 280 atau 281, saya tak ingat, nanti kita tengok. Sama ada di dalam surah Al-Baqarah ayat 280 atau 281, nanti kita akan tengok ayat terakhir yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Linusabbita bihi fuadak, kerana kami hendak menetapkan hatimu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengannya, iaitu dengan Al-Quran, warattalnahu tartila, dan kami nyatakan bacaannya kepadamu dengan teratur satu persatu. Al-Imam Ibn Katsir mengatakan kepada kita berkaitan dengan ayat yang ke-32 ini, beliau berkata, Allah Ta'ala berfirman, memberitahu tentang banyaknya bantahan orang-orang kafir, sikap keras kepala mereka, serta percakapan mereka tentang perkara yang tidak berkaitan dengan diri mereka. Mereka tidak beriman kepada Al-Quran. Mereka tidak percaya bahawa Al-Quran adalah wahyu dari Allah kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika mereka tidak percaya tentang Al-Quran, tidak percaya bahawa Allah menurunkan firman-Nya, kalamnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka soalan yang mereka tanya pada hakikatnya tak kena mengena dengan diri mereka. Apa bezanya bagi mereka Al-Quran diturunkan secara keseluruhan terus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau diturunkan sedikit demi sedikit, atau diturunkan satu hari satu ayat, atau diturunkan satu hari satu surah? Apa bezanya bagi mereka jika mereka memang langsung tidak percaya, tidak beriman akan kebenaran Al-Quran? Mereka tidak percaya bahawa Al-Quran adalah wahyu Allah Subhanahu wa taala, firman Allah yang Allah Subhanahu wa taala wahyukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Al-Imam Ibn Katsir mengatakan bahawa mereka mengatakan ungkapan-ungkapan yang tidak kena mengena dengan diri mereka, perkara yang tidak berkaitan dengan mereka. Mereka berkata, laula nuzzila alaihil Qur'anu jumlatan wahidah. Mengapa tidak Al-Quran diturunkan itu kepadanya semua sekali? Kenapa Al-Quran tidak diturunkan semua sekali? Imam Ibn Katsir kemudian mengatakan, maksudnya, mengapa kitab yang diwahyukan kepada Muhammad tidak diturunkan sekaligus, sebagaimana kitab-kitab sebelum Al-Quran diturunkan kepada nabi-nabi terdahulu. Seperti kitab Taurah yang Allah Subhanahu wa taala
turunkan kepada Nabi Musa, seperti Injil yang Allah turunkan kepada Nabi Isa, seperti Zabur yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi Daud, kitab-kitab yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada nabi-nabi terdahulu. Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada mereka sekaligus. Semua kitab-kitab tersebut diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan satu kali penurunan. Sedangkan Al-Quran diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam tempoh masa 23 tahun. Al-Quran diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam tempoh masa 23 tahun. Berbeza dengan kitab-kitab yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada nabi-nabi terdahulu. Pada apa yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir di sini, Imam Ibnu Katsir menyebutkan contoh seperti kitab Taurat, seperti Injil, Zabur, dan kitab-kitab Allah lainnya. Apa maksud kitab-kitab Allah lainnya? Adakah bermaksud selain dari Taurat, Injil, Zabur, ada kitab-kitab Allah yang lain yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada nabi-nabi yang lain? Jawabannya adalah iya. Selain dari kitab-kitab ini, ada kitab-kitab yang lain yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada nabi-nabi yang lain. Tetapi yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan kepada kita di dalam Al-Quran, nama-nama dari kitab-kitab yang Allah turunkan kepada nabi-nabi terdahulu hanya 3 kitab ini. Dan ia tidak menafikan adanya kitab-kitab yang lain yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada nabi-nabi yang lain. Kerana perkara itu tidak disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran nama-nama kitab dan nama-nama nabi lain yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada mereka kitab-kitab, maka bukan menjadi kewajiban ke atas kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengenal pasti siapa nabi selain Nabi Musa, selain Nabi Daud, selain Nabi Isa yang Allah Subhanahu wa taala telah turunkan kepada mereka kitab. Tiada menjadi kewajiban bagi kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengenal pasti apa kitab-kitab lain yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada nabi-nabi yang lain, kerana Allah tidak memberikan perincian kepada kita perkara itu di dalam Al-Quran, kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga tidak banyak memberikan perincian kepada kita tentang perkara itu. Tapi semua itu tidak menutup kemungkinan banyaknya nabi dan rasul yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada mereka kitab-kitab selain dari yang disebutkan namanya di dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala menjawab selepas orang-orang yang kafir disebutkan di dalam ayat ini, mengatakan dengan penuh keingkaran, kenapa Al-Quran tidak diturunkan kepada Muhammad secara sekaligus? Kenapa perlu diturunkan sedikit demi sedikit? Allah Subhanahu wa taala menjawab bahwa Al-Quran diturunkan berangsur-angsur selama 23 tahun mengikut peristiwa dan kejadian yang terjadi pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengikut kepada hukum hakam yang diperlukan oleh umat Islam adalah untuk meneguhkan hati orang-orang yang beriman dengannya, untuk memantapkan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk meneguhkan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan hati orang-orang yang beriman bersamanya. Oleh itu, Allah Subhanahu wa taala berfirman, kadzalika, demikianlah. Ka bermaksud seperti, zalika bermaksud itu. Jika kita terjemahkan kata per kata, maka perkataan kadzalika bermaksud macam itu, seperti itu. Tapi tak cantik jika kita terjemahkan demikian, maka boleh kita terjemahkan dengan maksud demikianlah. Linusabbita, untuk kami menetapkannya, untuk kami menetapkan bihi, dengan Al-Quran itu, fuadaka,
hati kamu, wahai Muhammad. Tentunya bukan saja hati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang akan menjadi mantap, yang akan menjadi kuat keimanan dengan penurunan Al-Quran sedikit demi sedikit. Untuk kita memahami perkara ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Quran diturunkan dengan beberapa kali penurunan. Perkara ini sudah sering kita pelajari, perkara ini sudah sering kita bahas. Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Al-Quran dengan beberapa kali penurunan. Yang pertama adalah penurunan dari Lauh Mahfuz ke langit dunia. Penurunan yang pertama adalah penurunan dari Lauh Mahfuz ke langit dunia. Dan peristiwa ini terjadi pada Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Sesungguhnya kami telah menurunkannya, itu telah menurunkan Al-Quran fi Lailatul Qadar, pada Lailatul Qadar, malam yang penuh dengan keagungan, malam yang penuh dengan kemuliaan, malam yang padanya Allah turunkan Al-Quran secara keseluruhan dari Lauh Mahfuz ke langit dunia. Apa yang dimaksud dengan Lauh Mahfuz? Lauh Mahfuz adalah satu tempat di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala tuliskan padanya perkara-perkara yang Allah Subhanahu wa Ta'ala kehendaki. Di antara perkara-perkara yang Allah Subhanahu wa Ta'ala tuliskan di dalam Lauh Mahfuz adalah Al-Quran. Tentu selain Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan banyak perkara di dalam Lauh Mahfuz, di mana perincian apa yang ada di Lauh Mahfuz hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala sahaja yang mengetahuinya. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuliskan Al-Quran di dalam Lauh Mahfuz. Kemudian pada Lailatul Qadar, pada satu malam yang Allah namakan malam itu sebagai Lailatul Qadar, Allah turunkan Al-Quran dari Lauh Mahfuz ke langit dunia. Apa yang dimaksud dengan langit dunia? Langit dunia adalah langit yang paling hampir dengan kehidupan kita di dunia ini. Langit yang paling hampir dengan bumi. Kita tahu ada 7 petala langit, ada 7 lapis langit, dan langit yang paling hampir dengan bumi dinamakan sebagai As-Sama' Ad-Dunya, langit dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan Al-Quran secara keseluruhan dari Lauh Mahfuz ke langit dunia pada Lailatul Qadar. Lailatul Qadar, bila masa, tiada sesiapa pun yang tahu bila masa Lailatul Qadar yang Allah turunkan Al-Quran secara keseluruhan dari Lauh Mahfuz ke langit dunia. Adakah ia terjadi pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Artinya selepas Rasulullah dilahirkan, Al-Quran diturunkan dari Lauh Mahfuz ke langit dunia pada salah satu malam pada salah satu malam Al-Qadar, pada salah satu Lailatul Qadar, atau menjelang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dilantik menjadi Nabi dan Rasul, tiada maklumat yang sampai kepada kita berkaitan dengan Lailatul Qadar pada tahun keberapa ia diturunkan dari Lauh Mahfuz ke langit dunia. Tapi apa yang boleh kita pastikan adalah ia terjadi pada satu malam yang Allah muliakan, di mana malam tersebut Allah Subhanahu wa Ta'ala namakan sebagai Lailatul Qadar. Dan Lailatul Qadar adalah satu malam yang mulia. Dan kemuliaan Lailatul Qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala ulang tiap-tiap tahun. Yang tidak diulang adalah penurunan Al-Quran dari Lauh Mahfuz ke langit dunia. Ia hanya terjadi satu kali dalam sejarah umat manusia. Al-Quran diturunkan dari Lauh Mahfuz ke langit dunia. Sedangkan kemuliaan Lailatul Qadar sentiasa diulang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap tahun agar umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kembali kepada Al-Quran,
agar umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengetahui akan keagungan dan kemuliaan Al-Qur'an, agar umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan bahagian dari kemuliaan Lailatul Qadar. Ini penurunan yang pertama, penurunan Al-Qur'an dari Lauh Mahfuz ke langit dunia. Seluruh Al-Qur'an. Maknanya, jika kita fahami seluruh Al-Quran, ia bermaksud mula dari Bismillahirrahmanirrahim, surah Al-Fatihah, sehingga akhir dari ayat surah An-Nas, minal jinnati wan nas. Keseluruhan Al-Quran diturunkan pada Lailatul Qadar dari Lauh Mahfuz ke langit dunia. Dan dari langit dunia terjadi penurunan yang kedua, yaitu dari langit dunia ke dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diwahyukan dan diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari langit dunia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diturunkan sedikit demi sedikit dalam tempoh masa 23 tahun. Al-Quran diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan seperti yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir di sini, Al-Quran diturunkan secara berangsur-angsur selama 23 tahun. Dari langit dunia diturunkan oleh Jibril kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengikut peristiwa dan kejadian, mengikut kepada perkara-perkara yang terjadi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perkara-perkara yang terjadi di persekitaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misalnya, Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat yang tengah kita pelajari ini. Ayat ini diturunkan selepas ada orang kafir, ada orang musyrik di Mekah yang berkata sesama mereka, kenapa Al-Quran tidak diturunkan secara keseluruhan? Pelik betul, kenapa Al-Quran yang Muhammad katakan sebagai wahyu dari Allah, kenapa diturunkan sedikit demi sedikit? Allah Subhanahu wa taala selepas orang-orang kafir di Mekah mengucapkan perkataan ini, Allah perintahkan kepada Jibril untuk menurunkan ayat sekian-sekian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai jawapan ke atas apa yang mereka ucapkan, ke atas apa yang mereka soal, ke atas apa yang mereka pertanyakan. Maka yang perlu kita pahami di sini adalah segala perkara yang akan terjadi pada manusia, segala kata-kata yang terucap oleh manusia, Allah Subhanahu wa taala sudah mengetahuinya. Allah Subhanahu wa taala sudah mengetahuinya. Allah telah pun mengetahui bahawa pada satu masa tertentu dalam kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan ada orang yang mengatakan kata-kata tertentu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka jika keadaan itu telah pun terjadi, maka Allah akan perintahkan Jibril untuk menurunkan ayat sekian-sekian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh yang lain, misalnya, ketika ada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kenapa rupa bulan sentiasa bertukar? Kadang bulan kecil, kadang bulan bulat sempurna, kenapa rupa bulan sentiasa bertukar-tukar? Maka Allah Subhanahu wa taala selepas peristiwa tersebut terjadi, selepas ada sahabat yang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya tentang soalan tersebut, Allah perintahkan kepada Jibril untuk turunkan ayat sekian-sekian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bacakan ayat tersebut sebagai jawapan ke atas soalan yang dipertanyakan oleh sahabat beliau. Kita boleh tengok misalnya ayat ini di dalam Al-Quran, ada dalam surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah ayat 189. Surah Al-Baqarah ayat 189. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Yas'alunaka 'anil ahillah
Mereka bertanya kepadamu, wahai Muhammad, mengenai anak bulan, mengenai peredaran anak bulan. Artinya ada sahabat yang datang kepada Rasulullah dan bertanya tentang isu itu. Selepas soalan dari sahabat itu, Allah perintahkan kepada Jibril untuk turunkan ayat ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tengok contoh yang lain. Allah Subhanahu wa taala juga di dalam surah Al-Baqarah menceritakan tentang soalan beberapa orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada sahabat yang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, adakah Tuhan kita jauh sehingga kita perlu berdoa dengan suara yang kuat, atau ia dekat sehingga kita hanya perlu berbisik? Mana satu yang betul dalam berdoa, kena berteriak atau kena berdoa dengan berbisik?" Maka selepas ada soalan ini dari sahabat, Allah Subhanahu wa taala perintahkan Jibril untuk menurunkan ayat-ayat sekian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat yang dimaksud adalah surah Al-Baqarah juga, boleh kita jumpai dalam ayat 186. 186. Yaitu wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Jika ada hambaku bertanya kepadamu wahai Muhammad tentang aku, sungguh aku dekat. Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan penurunannya terjadi selepas ada sahabat yang mempertanyakan soalan seperti itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika kita tengok kembali kepada perkara yang tadi dah kita sebutkan, Al-Quran secara keseluruhan telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari Lauh Mahfuz ke langit dunia, dan dari langit dunia sedikit demi sedikit diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana Al-Quran yang ada di Lauh Mahfuz dan Al-Quran yang telah diturunkan ke langit dunia, di dalam Al-Quran tersebut adalah Al-Quran yang sempurna, mula dari ayat yang pertama sehingga ayat yang terakhir, di mana pada ayat-ayat tersebut akan kita jumpai perkara-perkara yang belum lagi terjadi. Maknanya, Al-Quran yang ada di Lauh Mahfuz dan Al-Quran yang diturunkan ke langit dunia sebelum diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah terkandung di dalamnya maklumat-maklumat berkaitan dengan perkara yang belum terjadi dalam kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan jika ia diturunkan pada permulaan masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan wahyu secara keseluruhan, maknanya jika Al-Quran secara keseluruhan diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka akan dijumpai maklumat-maklumat berkaitan dengan perkara-perkara dalam kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang belum lagi terjadi. Sehingga jika orang membaca Al-Quran yang diturunkan, Al-Quran yang ada di Al-Quran yang ada di Lauh Mahfuz, atau Al-Quran yang telah diturunkan ke langit dunia, jika ia dibaca oleh manusia pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada permulaan masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan wahyu, sudah tentu Al-Quran tersebut di dalamnya terdapat maklumat-maklumat, perkara-perkara yang belum lagi terjadi dalam kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka ia menjadi satu perkara yang pelik. Artinya, di dalam Al-Quran ada soalan seperti yang tadi kita sebutkan, sedangkan perkara itu belum lagi ada. Jika terjadi, jika disebutkan dalam Al-Quran, ayat tadi, orang-orang kafir berkata, kenapa Al-Quran tidak diturunkan sekaligus? Jika ayat itu telah ada sebelum ada soalan orang-orang kafir tersebut, maka ia akan menjadi satu pusingan yang tidak memiliki penghujung. Bagaimana orang kafir tersebut
boleh mengatakan perkara tersebut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedangkan perkara itu telah pun dibacakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada mereka. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka hikmah di antara hikmah selain dari apa yang disebutkan di dalam ayat ini, nanti kita akan jumpai beberapa hikmah yang lain. Hikmah yang pertama adalah untuk menetapkan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk menetapkan hati. Jika Al-Qur'an diturunkan secara keseluruhan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan mampu menampung Al-Qur'an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan mampu untuk menguasai Al-Qur'an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan mampu untuk memahami apa yang ada di dalam Al-Qur'an jika keseluruhan Al-Qur'an diturunkan sekali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa demikian? Karena Allah Subhanahu wa taala sifatkan Al-Qur'an sebagai firman Allah Subhanahu wa taala yang berat. Kita boleh jumpai maklumat ini di dalam surah Al-Muzammil. Allah berfirman, "Inna sanulqi 'alaika qawlan tsaqila." Dalam surah Al-Muzammil, ayat yang kelima, Allah Subhanahu wa taala berfirman, surah Al-Muzammil adalah surah 73 ayat 5. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna sanulqi 'alaika qawlan tsaqila." Sesungguhnya kami akan menurunkan kepada kamu Al-Qur'an yang berat, wahyu yang berat. Al-Qur'an adalah wahyu yang berat bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika Al-Qur'an secara keseluruhan diturunkan sekali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan mampu untuk menguasai Al-Qur'an. Rasulullah tidak akan mampu untuk menghadam Al-Qur'an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan mampu untuk menguasai Al-Qur'an. Maka hikmah Allah Subhanahu wa taala, kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala, Allah turunkan Al-Qur'an sedikit demi sedikit kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena Al-Qur'an disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai qaulan tsaqila, sebagai wahyu yang berat. Yang kedua, di dalam Al-Qur'an yang sempurna, Al-Qur'an yang dah lengkap, Al-Qur'an yang kita namakan sekarang sebagai 30 juzuk Al-Qur'an, atau Al-Qur'an yang kita kenal sekarang dengan nama 114 surah Al-Qur'an. Di dalam Al-Qur'an tersebut ada perincian tentang hukum hakam, ada pengharaman arak, ada larangan untuk melakukan perbuatan buruk, minum arak, berjudi, ada perintah untuk mendirikan salat, ada perintah untuk berpuasa, ada perintah untuk menunaikan ibadah haji, untuk perintah untuk melakukan ibadah umrah, ada larangan-larangan tertentu, ada perintah-perintah tertentu yang jika Al-Qur'an diturunkan secara keseluruhan pada permulaan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ibunda Aisyah radhiyallahu taala pernah mengatakan, seandainya Al-Qur'an diturunkan dan pada ayat tersebut ada ayat yang mengharamkan tentang arak, jika sejak awal lagi Allah turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'an yang di dalamnya ada ayat yang mengharamkan arak, maka orang Arab tidak akan ikut Al-Qur'an. Orang Arab tidak akan menerima Al-Qur'an karena arak minuman keras, minuman yang memabukkan, sudah sebati dalam kehidupan orang Arab. Orang Arab jahiliyah, orang Arab pada masa permulaan dakwah Islam adalah orang Arab yang sudah sebati hidup mereka dengan arak, dengan minuman keras. Bahkan jika kita membaca syair-syair Arab jahiliyah, kita akan jumpai menceritakan tentang arak adalah perkara yang biasa diucapkan oleh mereka di dalam syair-syair mereka. Minuman yang pertama mereka minum di pagi hari adalah arak.
Minuman yang mereka hidangkan selepas makan tengah hari adalah arak. Minuman yang dihidangkan di petang hari adalah arak. Bahkan ada sahabat Nabi SAW, Ka'ab bin Zuhair. Ka'ab bin Zuhair ketika dia masuk Islam, dan dia masuk Islam di Madinah pada masa-masa akhir kehidupan Rasulullah SAW di Madinah, selepas arak diharamkan. Tapi kerana dia baru masuk Islam, maka dia datang ke dalam masjid Nabi SAW dan tahu bahawa yang tengah duduk di antara para sahabat adalah Rasulullah SAW. Ka'ab bin Zuhair datang berjumpa dengan Rasulullah SAW dan kemudian mengucapkan 2 kalimat syahadah. Ka'ab bin Zuhair mengucapkan 2 kalimat syahadah di hadapan Rasulullah SAW, dan kemudian dia menyusun beberapa bait syair untuk memuji Rasulullah SAW, untuk meminta maaf kepada Rasulullah SAW. Tapi di dalam syair-syair yang disebutkan, dia sebutkan tentang arak. Kenapa dia sebutkan tentang arak di hadapan Rasulullah SAW? Yang pertama, dia baru masuk Islam, tak tahu tentang hukum hakam. Dia menyebutkan syair-syair mengikut kepada kebiasaan orang Arab, meskipun ia diucapkan di hadapan Rasulullah SAW. Dan Rasulullah SAW pun tahu perkara ini, bahwa Ka'ab bin Zuhair bukan bermaksud menyebutkan perkara-perkara yang haram di hadapan Rasulullah SAW, tapi orang baru masuk Islam, tak pernah belajar tentang solat, tak pernah belajar tentang hukum hakam, tengah memuji Rasulullah SAW, tapi di dalam bahagian syair-syair tersebut dia menyebutkan tentang arak. Maka Rasulullah SAW tidak sedikit pun memburukkan apa yang dikatakan oleh Ka'ab bin Zuhair. Tadi kita dah sebutkan, jika Aisyah radhiyallahu anha, istri Nabi SAW, jika ayat yang menyebutkan tentang pengharaman arak adalah ayat-ayat pertama yang dibacakan oleh Rasulullah SAW kepada masyarakat Arab, maka masyarakat Arab sudah tentu akan menolak Islam. Maka kebijakan Allah Subhanahu wa taala, Allah yang maha bijaksana, Allah turunkan Al-Quran sedikit demi sedikit. Mula dengan ayat-ayat yang membina keimanan. Keimanan kepada Allah, keimanan kepada hari akhir, keimanan akan kebenaran wahyu, keimanan akan kebenaran Al-Quran, keimanan akan penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Selepas mantap keimanan pada diri Rasulullah SAW, keimanan telah pun mantap pada diri para sahabat Nabi SAW, baru sedikit demi sedikit Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat berkaitan dengan pengharaman perkara-perkara tertentu berkaitan dengan hukum hakam. Artinya, hikmah yang kedua, selain dari untuk meneguhkan, memantapkan hati Rasulullah dan hati orang-orang yang beriman, penurunan Al-Quran secara berangsur-angsur, di antara hikmahnya adalah untuk memudahkan Rasulullah SAW untuk berdakwah, untuk memudahkan Rasulullah SAW menyampaikan hukum hakam. Sedikit demi sedikit hukum hakam disampaikan kepada umat Islam, kepada para sahabat Nabi SAW, kepada orang-orang yang beriman. Warattalnahu tartila. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan, dan kami nyatakan ia dengan teratur. Maksud dari warattalnahu tartila, ia boleh bermaksud kami bacakan Al-Quran kepadamu, wahai Muhammad. Kami wahyukan Al-Quran kepadamu dengan nyata, dengan tersusun, dengan teratur, mengikut kepada peristiwa-peristiwa dan perkara-perkara yang terjadi padamu, sehingga mudah bagimu untuk membacakan Al-Quran, mudah bagimu untuk menyampaikan hukum hakam, mudah bagimu untuk memberikan syarahan, penjelasan kepada orang-orang yang beriman, dan memberikan jawaban ke atas soalan dan kemusykilan yang ditanyakan oleh orang-orang yang tidak beriman. Berkaitan dengan maksud ayat ini,
Qatadah berkata, maksud dari warattalnahu tartila adalah kami menjelaskannya dengan sangat jelas. Al-Quran diturunkan dengan jelas kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan tersilap satupun ayat Al-Quran. Berbeza dengan kita jika mendapatkan informasi dari seseorang, kita mendapatkan berita dari seseorang, boleh jadi sebahagian dari berita tersebut kita dengar dengan baik, sebahagian lagi kita kurang mendengarnya. Itu kita dengan manusia. Sedangkan ketika Jibril menyampaikan wahyu kepada Rasulullah SAW, semua wahyu mesti sampai dengan tepat. Semua wahyu mesti sampai dengan jelas. Tidak boleh ada yang tersilap, tidak boleh ada yang terlepas, tidak boleh ada yang tertambah. Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, dua tokoh ini adalah tokoh ulama tabi'in, maknanya mereka adalah murid-murid kepada para sahabat Nabi SAW, berkata, maksud dari warattalnahu tartila adalah kami menafsirkannya dengan tafsiran yang jelas. Artinya, setiap ayat Al-Quran yang diturunkan kepada Rasulullah SAW, Jibril bacakan dengan bacaan yang jelas. Jibril pun berikan kepada Rasulullah SAW tafsiran makna pada perkara-perkara yang memerlukan penjelasan bagi Rasulullah SAW, dan mudah nanti bagi Rasulullah SAW untuk membacakannya dengan bacaan yang jelas kepada para sahabat, dan mudah bagi Rasulullah SAW untuk memberikan syarahan, untuk memberikan tafsiran berkaitan dengan ayat-ayat itu kepada para sahabat Nabi SAW. Wala ya'tunaka bimasalin illa ji'naka bilhaqi wa ahsanu tafsira. Kemudian Allah berfirman, dan mereka tidak membawa kepadamu sesuatu kata-kata yang ganjil untuk menentangmu, untuk menentang Al-Quran, melainkan kami bawakan kepadamu wahyu Al-Quran dengan kebenaran dan penjelasan yang sebaik-baiknya untuk menakis segala yang mereka katakan itu. Imam Ibnu Katsir mengatakan, maksudnya adalah mereka tidak mengatakan sesuatu untuk menentang kebenaran, melainkan kami akan menjawab mereka dengan apa yang sebenarnya dan lebih jelas serta lebih fasih dari ucapan mereka. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir sebutkan satu riwayat dari Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair adalah tokoh ulama tabi'in, murid kepada sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas. Beliau meriwayatkan daripada sahabat Nabi SAW, Ibnu Abbas, berkaitan dengan maksud ayat ini. Abdullah bin Abbas mengatakan, setiap kali mereka, itu orang-orang yang kafir, mencuba untuk mencari keburukan, kesilapan, kesalahan Al-Quran, dan kesalahan Rasulullah SAW, Allah mengutus Jibril untuk memberikan jawaban kepada mereka. Maknanya, wahyu sentiasa akan datang kepada Rasulullah, kerana penentangan dari orang-orang kafir sentiasa datang kepada Rasulullah SAW. Jibril akan sentiasa datang kepada Rasulullah SAW. Maka Imam Ibnu Katsir kemudian mengatakan, ini adalah satu perhatian dan penghormatan besar kepada Rasulullah SAW, di mana wahyu dari Allah datang kepada Rasulullah SAW pada setiap masa, di waktu pagi dan petang, siang dan malam, sama ada ketika Rasulullah tengah bermusafir atau ketika Rasulullah SAW tengah berada di rumah. Wahyu sentiasa datang kepada Rasulullah SAW. Ketika dikatakan wahyu sentiasa datang, ia tidak bermaksud Jibril sentiasa bersama dengan Rasulullah SAW. Tapi maksud dari wahyu sentiasa datang kepada Rasulullah SAW adalah Jibril sentiasa datang kepada Rasulullah untuk menurunkan Al-Quran sedikit demi sedikit dalam tempoh masa 23 tahun. Bukan setiap hari Jibril datang kepada Rasulullah, bukan setiap masa Jibril berada di tepi Rasulullah SAW. Tapi setiap kali ada satu permasalahan, setiap kali ada satu kemusykilan
yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerlukan bimbingan wahyu, maka Jibril akan diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan jawaban kepada Rasulullah, sama ada dengan Allah perintahkan untuk turunkan ayat sekian-sekian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan demikian, Al-Imam Ibnu Katsir kemudian menyimpulkan, Al-Quran adalah kitab yang paling mulia yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana Al-Quran diturunkan dengan penurunan yang berbeza dengan kitab-kitab yang Allah turunkan kepada nabi-nabi terdahulu. Dan Muhammad adalah nabi yang paling agung yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, kerana Jibril sentiasa diutus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhadapan dengan perkara-perkara dan isu-isu yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerlukan bimbingan untuk memberikan jawabannya. Kemudian pada ayat yang terakhir, Allah memberitahu tentang keadaan buruk orang-orang kafir pada hari kiamat dan bagaimana dia menghimpunkan mereka ke dalam neraka jahanam dalam keadaan yang paling buruk dan dalam sifat yang paling keji. Allah menceritakan tentang keadaan mereka, allazina yuhsyaruna ala wujuhihim, orang-orang yang akan diseret ke dalam neraka ala wujuhihim, di atas wajah-wajah mereka, ila jahannam, ke dalam api neraka jahannam. Ulaika, mereka itulah, syarrum makanan, orang-orang yang paling buruk keadaannya, wa adallu sabila, dan orang-orang yang paling sesat jalannya. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan mereka akan yuhsyarun. Perkataan yuhsyarun adalah perkataan yang memiliki akar yang sama dengan lafaz mahsyar. Manusia akan dihimpunkan di akhirat di padang mahsyar. Dalam ayat ini Allah sebutkan bahwa ada orang-orang kafir yang akan dibangkitkan dalam keadaan mereka berjalan dengan wajah mereka. Sama ada seperti yang ditulis di dalam terjemahan, diseret ke dalam api neraka di atas muka mereka, atau mereka berjalan di mana mereka berjalan dengan wajah mereka. Jika ia mengikut kepada lafaz yang ada di dalam ayat ini, maka ia boleh difahami dengan maksud mereka berjalan dengan kaki mereka ada di atas dan wajah mereka berada di bawah. Dengan wajah itulah mereka akan berjalan. Jika maksudnya seperti itu, maka macam mana kita boleh bayangkan? Adakah manusia boleh berjalan dengan muka mereka? Bolehkah manusia berjalan dengan wajah mereka? Kita selalunya berjalan dengan kaki. Kita orang yang tak ada kaki pun akan menggunakan tangan untuk dia boleh bergerak, untuk dia berjalan. Bagaimana dengan keadaan di akhirat nanti yang Allah sebutkan mereka berjalan dengan wajah mereka, dengan muka mereka? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberikan jawaban ke atas kemusykilan ini di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Dalam hadis sahih daripada Anas bin Malik, seorang lelaki bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, bagaimana orang kafir dihimpunkan di atas muka mereka pada hari kiamat seperti yang disebutkan di dalam ayat yang tengah kita baca tadi?" Maka baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Innallazi amsyahu ala rijlaihi qadirun ala an yumsyiyahu ala wajhihi yaumal qiyamah." Sesungguhnya dia yang menjadikan manusia boleh berjalan di atas kaki. Allah Subhanahu wa taala mampu untuk menjadikan manusia berjalan di atas mukanya pada hari kiamat nanti. Maka tentunya perkara ini adalah berkaitan dengan perkara yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan di hari kiamat nanti sebagai penghinaan kepada orang-orang yang ingkar, di mana mereka dipaksa oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berjalan bukan dengan kaki mereka, untuk berjalan bukan dengan merangkak menggunakan tangan mereka, tapi berjalan dengan muka dan wajah mereka di tempat yang sepatutnya menjadi bahagian untuk kaki memijak.
Wallahu taala a'la wa alam. Semoga kita dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti dari keadaan orang yang demikian. Dan di akhir pertemuan, selepas kita sebutkan beberapa pengajaran tadi, ada beberapa pengajaran yang lain, di antaranya adalah Al-Quran diturunkan secara berangsur-angsur selama 23 tahun untuk meneguhkan hati Nabi SAW dan para pengikutnya. Yang kedua, wahyu yang berterusan kepada Nabi SAW menunjukkan perhatian dan penghormatan yang besar dari Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan hadani Allah wa iyyakum ajmain, ini yang boleh saya kongsikan dalam majelis ilmu kita di petang hari ini. Semoga ada manfaat dan ada kebaikan. Jika ada kebaikan, maka semoga kita semua mendapatkan kebaikan yang lebih dari Allah Subhanahu wa taala. Jika ada apa-apa kesilapan dari apa yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan, wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Berikanlah peringatan kerana sesungguhnya peringatan akan sentiasa memberikan manfaat pada orang-orang yang beriman. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ustaz, terima kasih. Syukran. Jazakallahu khair Ustaz.